prinsip Kesultanan Melayu dan digabungkan dengan prinsip Undang-Undang Inggeris yang disesuaikan dengan nilai tempat. Terdapat dua asas pembentukan perlembagaan, iaitu Undang-Undang Negeri Melayu dan Undang-Undang Inggeris. Undang Negeri Melayu, Raja sebagai pemerintah, rakyat memberikan ketaat setiaan. Undang-undang dan sistem pemerintahan ditentukan oleh raja. Undang-undang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, iaitu Hukum Kanun Melaka dan Undang-undang Laut Melaka, mempengaruhi kandungan undang-undang tertulis di negeri Melayu lain seperti Hukum Kanun Pahang, Undang-undang Kedah, Undang-undang Johor dan Undang-undang 99 Perak. Undang-undang Inggeris, British memperkenalkan undang-undang di negeri-negeri Selat yang dikenali sebagai Charter of Justice, diambil daripada undang-undang yang digubal di England. Piagam terpilih yang bersesuaian dengan kegunaan negeri-negeri Selat sahaja digunakan pakai seperti Charter of Justice 1807. Di Sarawak, terdapat The Sarawak Application of Law Ordinance 1949 yang menggunakan The Common Law of India. Di Sabah, undang-undang yang sama disebut Sabah Application of Law Ordinance 1951. Negara kita sudah mempunyai undang-undang dan adat Melayu sebagai asas perlembagaan sebelum kedatangan kuasa Barat. Undang-undang ini menjadi panduan dan kawalan kepada raja dan pembesar dalam proses pemerintahan negara. Undang-undang ini berubah mengikut perkembangan masyarakat sehingga pengenalan undang-undang dari Barat sekitar awal abad ke-19. Nama-nama raja, Tuanku Syed Sirajuddin Ibn Al-Marwan, Tuanku Syed Putrajaya. Tempoh pemerintahan ialah 12 Disember 2001 sehingga 12 Disember 2006. Al-Batiku adalah Sultan Nizam Zainal Abidin Ibn Al-Mahal Sultan Muhammad Al-Muqtafi bin Yashar 13 Disember 2006 sehingga 12 Disember 2011. Al-Sultan Al-Mutasimu Billahi Muhibuddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah Ibn Al-Mahrum Sultan Badlishah. Tempoh pemerintahan ialah 13 Disember 2011 hingga 12 Disember 2016. Sultan Muhammad II. Tempoh pemerintahan ialah 13 Disember 2016 sehingga 6 Januari 2019. Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa bin Lashah 31 Januari 2019 hingga kini. Selamat sejahtera dan selamat pagi kepada saudara dan saudari sekalian. Nama saya ialah Anusia N, anak perempuan Michael Das. Saya ni mengambil kos Diploma in Early Childhood Education di UNITA International University. Hari ini, saya nak menerangkan tentang asal-usul sistem beraja dan asal-usul perlembagaan persekutuan. Asal-usul sistem beraja di tanah Melayu berasas daripada pemerintahan kerajaan melalui Melaka pada abad ke-15. Agama Hindu-Buddha daripada India telah memberikan pengaruh-pengaruh yang kuat kepada sistem pemerintahan ini. Mengikuti sistem tersebut, raja atau agung merupakan satu simbol kepada negara-negara. Seterusnya, asal-usul perlembagaan persekutuan ialah perlembagaan ini telah dirangka telah melakukan kajian dalam tahun 1956. Perlembagaan berkuat kuasa sejurus selepas kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Selain daripada perlembagaan persekutuan adalah undang-undang tertinggi yang teras pemerintahan sebuah negara. Negara kita mempunyai perlembagaan persekutuan yang merupakan unsur penting dalam sesebuah negara. Merupakan beberapa peranan besar yang pernah dilakukan oleh Raja dan Sultan demi kesenangan dan kemudahan rakyat.
Seperti contoh, almarhum Sultan Azlan Shah menggunakan peruntukan kuasa baginda sebagai ketua negeri menyelesaikan kemelut politik di Perak. Kebijaksanaan dan kewibawaan Al-Sultan Abdullah dan Majlis Raja-Raja amatlah dihargai untuk menstabilkan politik negara demi kelangsungan pembangunan negara, kemakmuran ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Yang di-Pertuan Agong atas kedudukannya sebagai ketua negara sanggup mencemar duli berjumpa semua 222 ahli parlimen secara berasingan. Dan yang terakhir, dan yang paling baru, kesemua raja dan sultan melakukan perjumpaan bersama di Istana Negara demi membuat keputusan untuk melantik Perdana Menteri yang ke-10 semasa PRU15 yang lalu. Menjadi raja bukanlah mudah. Terdapat ciri-ciri ketat yang perlu dijadikan sebagai rujukan semasa membuat keputusan untuk melantik sultan. Antaranya ialah 1. Hanya raja-raja sahaja boleh dipilih selepas raja itu memberi perkenan untuk dipilih. Yang kedua, hanya raja-raja sahaja yang boleh mengundi. Dan sekiranya seorang raja tidak dapat berangkat dalam majlis pemilihan, seorang raja yang lain hendaklah dilantik oleh raja itu dan layak mengundi sebagai proksi. Selain itu, terdapat perkara-perkara yang tidak boleh dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong. Mengikut perkara 34 Perlembagaan Persekutuan, Agong tidak boleh memegang apa-apa jawatan yang baginya apa-apa saraan. Baginda juga tidak boleh mengambil bahagian dengan giat dalam apa-apa perniagaan. Baginda tidak boleh dengan tiada persetujuan majlis-majlis raja meninggalkan persekutuan selama lebih daripada 15 hari kecuali atas lawatan negara ke satu negara yang lain. Dan baginda juga tidak boleh menjalankan tugas-tugasnya sebagai raja negerinya kecuali, satu, tugas-tugasnya sebagai ketua agama Islam, bagi memindah perlembagaan negerinya atau bagi melantik seorang pemangku raja atau ahli jemaah pemangku raja. Fungsi sistem peraja dan perlembagaan persekutuan di Malaysia. Pemerintahan beraja merupakan salah satu ciri yang unik dan penting di Malaysia. Bermula daripada yang menghendaki raja-raja Melayu menerima seorang penasihat hinggalah penubuhan Malaysia pada tahun 1946. Kedudukan raja-raja. Raja berperanan sebagai ketua negeri di bawah perlembagaan negeri pada masa kini. Sistem kerajaan di negara kita dibahagikan kepada 13 buah kerajaan negeri dan sebuah kerajaan pusat kerana Malaysia merupakan sebuah negara persekutuan yang terdiri daripada 13 buah negeri. Setiap negeri mempunyai seorang raja, sultan atau yang dipertuas negeri yang merupakan ketua negeri seperti mana yang disebutkan dalam perangan 58 Suruhanjaya Red yang dipertuan besar akan menjadi ketua negeri, tetapi dia mesti menjadi seorang perintah yang berperlembagaan. Beliau mesti bertindak atas nasihat menteri dalam segala perkara berkaitan dengan kuasa eksekutif. Beliau akan menjadi simbol perpaduan negara. Malaysia terdiri daripada 9 buah negeri yang diperintah oleh Raja Sultan, iaitu Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu, Johor, Pahang, Negeri Sembilan, Selangor dan Perak. Tetapi terdapat 4 buah negeri diperintah oleh Yang di-Pertuan Negeri, iaitu Pulau Pinang, Melaka, Sabah dan Sarawak. Hal ini kerana 4 buah negeri ini tidak mempunyai Raja Sultan, maka Yang di-Pertuan Negeri yang akan memerintah serta menjadi lambang kepada negeri yang tidak mempunyai raja. Perlembagaan dari sudut bahasa definisikan sebagai dasar pemerintahan negeri, manakala dari sudut istilah pula bererti satu dokumen yang mengandungi semua susunan, peraturan dan undang-undang dasar tertinggi.
yang penting dalam melicinkan pemerintahan kesaksamaan bagi semua individu. Perlembagaan sangat penting terutamanya kepada pemerintahan dan pentadbiran negara serta memastikan keadilan dan kesaksamaan bagi semua individu. Perlembagaan sangat penting kepada sesebuah negara terutamanya kepada aspek pemerintahan dan pentadbiran sesebuah negara. Hal ini adalah untuk memastikan keadilan dan kesaksamaan bagi semua pihak. Perlembagaan digubal sebagai satu pedoman dan garis paduan kepada cara pemerintahan, sistem politik dan pentadbiran negara. Secara tidak langsung, perlembagaan turut memberi jaminan perlindungan kepada rakyat. Sekiranya sebuah negara kekurangan perlembagaan yang bagus, pelbagai perkara yang teruk akan berlaku. Sebagai contoh, sekiranya sebuah negara kekurangan perlembagaan yang bagus, negara begitu akan menjadi adalah negara akan berada dalam keadaan yang huru-hara. Kerajaan tidak dapat mentadbir negara dengan senang. Para rakyat terpaksa hidup dalam ketakutan serta keimbangan. Jejala sosial akan berlaku di merata-rata tempat. Menggugat integriti negara, mencari kerajaan negara yang lemah. Apabila negara kita memerintah tanpa perlembagaan persekutuan dalam segi jual beli, raya-raya negara kita boleh menjalankan penerangan dengan sesuka hati sahaja. Manakala melaksanakan persekutuan perlembagaan dalam negara kita hendaklah menjalankan penerangan mengikut undang-undang. Dalam sistem ini, semua rakyat yang menjalankan penerangan hendaklah menghantarkan cukai mereka kepada kerajaan. Selain itu, dalam segi perkahwinan, dalam sistem yang lama, dalam sebuah perkahwinan, suami dan isteri, hak suami isteri dan suami tidak dapat dilindungi oleh apa-apa sistem. Dalam sistem ini, suami dan isteri akan dilindungi, dan dalam sistem ini, perkara yang patut dibuat atau tidak boleh dibuat akan ditunjukkan dengan baik, dan sesiapa yang membuatkan perkara yang salah akan dijatuhkan hukuman terhadap mereka. Seperti perkara suami membuatkan pengganasan rumah tangga. Lagi, hak yang terakhir adalah hak milik kerakyatan. Dalam sistem yang lama, raja menjadikan orang yang utama dalam sesebuah negeri. Mereka mendapatkan kuasa yang sepenuhnya untuk memerintah sebuah negeri. Manakala dalam sistem ini, perlembagaan persekutuan telah tunjukkan negara kita menjadikan sebuah negara yang lebih demokrasi dan menjaga kebajikan terhadap rakyat. Oleh itu, rakyat boleh memilih raja yang mereka suka. Akhirnya, bagi kelebihan sebuah sistem raja dan undang-undang kepada sesebuah negara adalah setiap rakyat mempunyai hak yang sama serta untuk menikmati kemudahan dan perkhidmatan yang sama. Ini bermaksud semua rakyat di Malaysia kita dapat dianggap sebagai adil dan sama, tidak kira kau apa-apa kaum, umur atau jantina. Selain itu, kelebihan yang seterusnya adalah mengurangkan kes jenayah dalam negara kita, sebab mereka akan dijatuhkan hukuman apabila mereka menjalankan apa perkara-perkara yang melanggarkan undang-undang. Ya,
Setiap negara sudah pastinya memerlukan seorang pemimpin yang berwibawa dan amanah dalam menjalankan tanggungjawabnya. Apalah erti sebuah perpaduan jika tiada kewujudan undang-undang yang mentadbir negara. Amannya dan damainya sesebuah negara adalah kerana rakyat yang amat patuh akan perlembagaan yang sudah lama dicakna oleh masyarakat Malaysia. Raja dihormati dan dipertahankan. Ia mempunyai kepentingan sama ada dari segi nilai sejarah maupun kenegaraan. Raja berperlembagaan penting kerana ia menjadi payung kedaulatan negara, menaungi seluruh rakyat dan kepercayaan. Sebagai rakyat Malaysia yang amat mencintai dan menyayangi negaranya, saya berharap agar Malaysia dapat dijadikan sebagai teladan kepada negara lain. Seperti maksud, saya mahu negara kita penuh dan terkenal akan hal-hal yang baik dan bagus untuk didengari. Terkenal akan pemimpin yang rajin untuk membantu rakyat dan rakyatnya yang baik dan sentiasa bersepadu demi membangunkan negara yang madani. Terima kasih.